Assalamualaikum. Hari ni kita ada sebiji lensa. Kita upgrade brake. Belakang 2 port, depan 4 port. Okay, ni yang kita dah pasang. Nampak, dah ada brake 2 port. Yang mana pakai brake, pakai Mitsubishi lensa, boleh datang sini dekat LAN Automotive Engineering Work. Kalau nak upgrade brake, boleh datang. Okay, kita tengok yang biasa original dia belakang macam ni je. Original dia macam ni. Sekarang kita dah pasang macam ni. Nampak? Memang cantik. Tu original dia ada kat bawah tu. Okay, kita tengok depan pula. Yang depan. Okay, dah ada. Ni yang depan lah. Ini memang kilang dia. Kalau nak break, macam-macam break ada sini. Haa, tu. Kita belanja sikit. Kita tengok jalan-jalan lagi. Bukan tu saja. Ni, Honda Odyssey pun tengah upgrade break juga. Honda Odyssey tengah upgrade break. Wildfire pun sama juga. Wildfire kita tengah pasang Brembo. Lepas tu spray kaliper belakang. Nampak. Yang ni Wildfire upgrade Brembo. Ni yang original dia, yang depan. Okay, ni original. Yang ni kita dah baru pasang Brembo. Nampak ni. Ada Brembo. Okay, tu brake. Kalau nak upgrade brake boleh datang. Okay, ni Honda ES. Kita upgrade Brembo juga. Nampak. Honda ES. Depan belakang Brembo. Memang cantik. Okey. Macam-macam pilihan ada sini ya. Sekarang ni kita tengah nak bleeding ya. Buang angin dalam brek. Bila dah tukar brek ni, kita kena bleeding. Lepas tu masuk minyak baru untuk brek lagi mampat. Mitsubishi Lancer tukar brek 4 port. Depan, belakang 2 port. Alhamdulillah. Mitsubishi Lancer ni kita dah siap dah upgrade brek. Yang belakang kita pasang 2 port. Yang depan dia, dia pakai 4 port lah. Memang cantik. Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Kalau ada nak upgrade brake, boleh call kita. Boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work.